biar kita mau jogging. Buat malu dah saya dah ke. Buat malu dah saya. Tukar-tukar kereta. Oh, boleh. Okey, yang boleh pukul depan ni ya? Depan-depan ni semua. Pukul-pukul depan ni semua. Bos nak ambil gambar. Mak Zohok ada, Yasin ada, Azmi ada. Ruslan. Kau ke Nadia? Nadia nak ada? Parent. Ambil daripada ulama 3 bulan. Ambil. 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 Sebulan tu banyak tu. Abang nak ada abang? Kalau biasa main tau. Biasa dah main tau. Berlari situ. Ambil gula-gula tu, buat macam mana pun, pocik nak banyak. Berebut biar banyak boleh. Kau pelajar. Okey. 1, 2, 3. Bandar awak tengok dulu. Bandar dulu. Ada yang pegang tengah tu, yang mana? Oh, apa? Jagung letak di kertas nak. Jagung tangga ambil jagung letak di kertas. Okey, adik-adik ya. Ada. Acara kita belau dulu. Siapa dulu saya nak tengok gambar mana? Gambar jenak. Gambar jenak janji kanak-kanak. Dah suki. Tengok eh, pegang 5 orang. Oh, baru ni baru nak tahu nama apa nama dia. Baru ni kau. Ya. Pecah.
adik. Sama sama sama. Oh, dah. Dah ya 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 ya. Dah ni. Ha, ni ya. Oh, okey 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 okey. Nombor 1, nombor 2, nombor 3. Adiknya pelacungan. Bocah pelacungan. Pelacungan Melagawi. Ke Terengganu. Okey, apa yang gantung eh? Okey, apa? Okey, boleh dia. Dia. Belau. Ah, di belau. Ni, dia ambil gambar. Beli mata kan, ada ke patah. Ni, siapa nombor apa? Nombor tiga je. Kat kau. Eh, suai itu besar dulu. Wah, cakap kata. Laci kecil-kecil. Laci banyak eh. Laci kecil-kecil. Besar-besar dulu. Wah, cakap. Okey. Okey. Allah, bocik. You belong ni. Bocik dia tepi sikit, bocik. Dalam masa 5 minit saya nak tengok siapa badan besar. Haa. You badan besar dulu. Laci. Okey. Laci banyak ni. Saya view, misi yang mula-mula view. Bisa yang kedua tu kaki. Dah tahu dah berapa minit. Dah 2 jam dah tahu. Okey. Saya nak tengok besar. Dah kena pecah. Pecah dah cik ya. Pecah keluar. Pecah keluar. Dah cik tak pernah. Sebab dah ni ayuk dia. Apa ni ayuk mok dia. Ajar dah. Dua macam ni. Okey ya. Boleh. Tunggu besar eh. Sehingga lah. Berarti bagi wisi yang kedua. Okey. Ya satu. Dia ajuk kat situ. Ni, ni, ni. Bi, ah dah. Jangan. Ha. Berhenti dulu. Okey, pengadil tengok siapa besar. Pengadil, pengadil main dekat ai. Pengadil, mari tengok. Pengadil, mana pengadil? Batu hijau semua. Siapa besar ni? Ada pak je, ada pak je. Satu, dua, tiga. Kadang mah kita ni macam mana? Ano? Okey. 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 Okey
ni ani pembat dalam. Tapi mak tolong bagi air ke tu. Ayah. Ayah minum jangan. Ayah jangan pegang eh. Allah. Jangan pegang mak je tolong tunggak. Lepas api. Lepas tu api. Dengar. Lepas api, ayah ambil botok. Ini foto lah ni. Jawab.